Selamat petang, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Ini satu lagi kemenangan besar Anwar Ibrahim terhadap Tun Mahathir, uh, Muhyiddin Yassin dan juga lawan-lawan politik beliau Mahathir Muhammad kalah teruk kali ini Daim Zainuddin pun kalah Muhyiddin pun kalah Kerana menurut laporan ini Kerajaan yang diterajui Anwar Ibrahim paling berani laksana kajian SSPA. Waktu Muhyiddin menjadi Perdana Menteri, tidak berani juga lah maksudnya kalau begitu kan menurut laporan ini. Apalagi Mahathir Muhammad. Pentadbiran Datu Sri Anwar Ibrahim disifatkan sebagai kerajaan yang berani kerana berupaya melaksanakan kajian sistem saraan perkhidmatan awam SSPA kata Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali menurutnya isu penyelerasan gaji penjawat awam bukan perkara baharu dan sudah lama dibincangkan selain tiada kenaikan sejak hampir 12 tahun Pagi tadi saya bersama Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA dan Ketua Setiausaha Perbendaharaan KSP berbincang dengan Perdana Menteri mengenai apa yang kita akan bawa kepada Jemaah Menteri. Ini menunjukkan kerajaan sentiasa prihatin beri keutamaan kepada kebajikan penjawat awam katanya. Sebenarnya ini bukan perkara baru Lama dah kita bincang katanya Sebab itu saya lihat kerajaan yang ada pada hari ini Paling berani melaksanakan perkara ini Kata Muhammad Zuki pada Majlis Amanat 2024 di Putrajaya hari ini Saudara-saudara sekalian ini adalah satu perkara yang amat membanggakan kita semua Anwar Ibrahim yang diperkecil-kecilkan, selalu dihina dan dikecam pelbagai tindakan yang memalukan beliau. Beliaulah yang sebenar-benarnya memperjuangkan rakyat Malaysia dengan penegasan daripada um, Ketua Setiausaha ini, Ketua Pengarah Perhimpunan Awam dan Ketua Setiausaha Perbandaran dengan mengatakan kerajaan diterajui Anwar Ibrahim inilah yang paling berani laksana kajian SSPA 12 tahun sudah sudah 12 tahun bincang demi bincang demi bincang tapi tiada juga kesudahannya Anwar Ibrahim naik perdana menteri barulah ada ceritanya Selain daripada itu ramai juga yang telah memuji perdana menteri Anwar Ibrahim dengan ketegasan beliau memerangi rasuah. Kalau dulu kita hanya dengar bilis-bilis kecil sahaja yang sering kali dibawa ke mahkamah, ditangkap, didedahkan, macam-macamlah. Hanya nilai-nilai sekecil yang membabitkan rasuah yang di, ditangkap dan didakwa. Tapi hari ini, kejutan demi kejutan besar kita terima. Anwar Ibrahim tidak kiralah dia tidak kira siapa orang itu kalau memang bersalah tetap akan kena ah yang luar biasanya lagi yang menggembirakan kita lagi ialah apabila Anwar Ibrahim berjaya mengorek kes-kes rasuah yang berlaku puluhan tahun yang lepas yang membawa kesan sehingga ke hari ini. Kalau anda kata lupakanlah yang lalu itu, itu adalah salah kerana apa yang berlaku sekarang adalah rentetan perbuatan mereka-mereka. Jerung-jerung besar pada satu ketika dahulu, sama ada 10 20 tahun yang lepas. Jawatan Perdana Menteri PM adalah kedudukan yang amat istimewa. Dan hanya mereka yang terpilih serta teristimewa saja layak mendudukinya. Sejak negara kita merdeka, hanya 10 insan terpilih yang berjaya menduduki kerusi tersebut. Jadi ramai puji Perdana Menteri Anwar Ibrahim tegas perangi rasuah. Bayangkan betapa istimewanya 10 insan terpilih tersebut daripada 32 juta rakyat Malaysia yang ada. Sebab itu ramai yang berebut mahu bersalam dan bergambar dengan Perdana Menteri termasuk dari para kelangan yang pernah mengecam serta memaki sebelumnya. Tetapi melihat kepada apa yang berlaku terhadap Najib Razak dan berita yang tersebar sehari dua ini, kedudukan sebagai Perdana Menteri itu nampaknya tidak menjanjikan keistimewaan atau kenikmatan yang berpanjangan Selagi tiada setelah tiada lagi jawatan tersebut Tiadalah juga segala keistimewaan dan nikmat yang dibangga-banggakan itu Sementara Najib sudah dihukum penjara atas satu hukuman berkaitan salah laku dana SRC internasional Sebuah anak syarikat 1MDB Beberapa bekas Perdana Menteri yang lain pula semacam sedang menuju laluan yang sama. Muhyiddin Mat Yassin sedang dibicarakan berkaitan program penyelewengan program Jana Wibawa. Seorang lagi bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob turut disiasat berkaitan salah guna dana awam sebanyak 700 juta ringgit. Jumlah sebanyak itu untuk menghebahkan pencapaian kerajaan ketika mereka berkuasa antara tahun 2020 hingga tahun 2022. SPRM dilaporkan telah pergi ke Kementerian Kewangan dan Jabatan Perdana Menteri JPM bagi proses siasatan dan mengumpulkan maklumat serta mendapatkan dokumen berkaitan. SPRA mengambil tindakan proaktif menjalankan siasatan sebagaimana pendedahan mengenai penggunaan wang 700 juta ringgit juta baru-baru ini itu. Siasatan awal menjurus kepada bagaimana wang tersebut dibelanjakan dan adakah prosesnya mengikut tata cara yang betul. Kata satu sumber berkaitan siasatan terhadap pentadbiran Muhyiddin dan Ismail Sabri. Di samping dua pemimpin berkenaan yang disiasat, beberapa bekas pegawai kedua-dua bekas Perdana Menteri turut juga dilaporkan berada dalam radar siasatan SPRM. Ini berikutan dana pembayar cukai yang dilihat mungkin diselewengkan cukup besar, iaitu berjumlah 700 juta ringgit hanya dalam tempo 2020 hingga tahun 2022. Di waktu yang sama, berikutan Tun Daim Zainuddin sedang disiasat SPRM, malah menara ilham milik keluarga bekas menteri kewangan itu telah pun disita. Wujud desakan agar seorang lagi bekas Perdana Menteri iaitu Tun Mahathir Mohamad juga perlu disiasat sama. Tun Mahathir digesa banyak pihak untuk disiasat Bukan saja berkaitan kekayaannya, tetapi juga tentang bagaimana semua anaknya amat berjaya dalam perniagaan. Dalam perkembangan berkaitan, media melaporkan bahawa seorang bekas pemimpin tertinggi negara sedang disiasat SPRM. Dia disyaki menggunakan dana kerajaan untuk menyelamatkan perniagaan anaknya sehingga syarikat gergasi petroleum negara mengalami kerugian mencecah 500 bilion sejak 1979. Syarikat petroleum negara itu juga didakwa dijadikan alat untuk menyelamatkan syarikat berkaitan kerajaan yang menghadapi masalah kewangan. Dana daripada syarikat petroleum negara itu disyaki telah digunakan untuk membina beberapa projek mega. Selain bekas pemimpin tertinggi itu, ada juga taikun-taikun perniagaan yang turut berada dalam radar siasatan SPRM tambah sumber berkenaan. Membaca laporan di atas tidak sukar meneka siapakah bekas pemimpin tertinggi yang dimaksudkan itu. Artinya, kecuali Tun Abdullah Badawi semua bekas Perdana Menteri lain yang masih hidup sekarang ini semuanya sama ada telah dipenjara dibawa masuk ke mahkamah dan disiasat pihak berkuasa semua keadaan ini pastilah menjadikan tidur malam mereka tidak lagi senyenyak tidur rakyat biasa yang mungkin sekadar kais pagi makan pagi laluan kehidupan di hadapan mereka ternyata tidak menentu dan silap-silap akan berakhir dengan penjara. Begitu juga dengan bekas pegawai semua bekas Perdana Menteri yang disiasat itu. Tidak mustahil ada di antaranya sentiasa berpeluh dingin, walaupun cuaca di luar hujan sedang turun mencura-cura. Makna kata sekarang ini jawatan Perdana Menteri yang istimewa itu sudah hilang kenikmatannya. Berkaitan itu, Ramai yang memuji Anwar kerana ketegasannya dalam memerangi rasuah. Namun apa yang berlaku ini juga merupakan peringatan kepada mereka yang sedang berkuasa, Perdana Menteri, menteri-menteri dan segala macam pegawai sama ada di PMO atau kementerian-kementerian. Jangan sesekali terjebak dalam kegairahan berhimpun atau menghimpun kekayaan silap langkah naik saja perdana menteri ke-11 nanti giliran mereka pula pergi ke mahkamah sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye